Majlis Agama Islam Negeri Pulau Pinang, MAINPP, menafikan belum mengemukakan pelan pembangunan tanah wakaf Masjid Abdul Qadir di Butterworth kepada penduduk terlibat. Yang dipertua Majlis Agama Islam Negeri Pulau Pinang, Dato' Abdul Malik Abu Kasim mendakwa ia helah penduduk yang enggan berpindah walaupun telah diberikan tawaran gantian rumah di kawasan itu. Menurut Abdul Malik, pihak MAINPP akan tetap meneruskan projek pembangunan yang telah dirancang berdasarkan kepada keputusan mahkamah yang diperoleh pada 28 Februari 2014. Dan kita sangatlah berharap agar penghuni yang 14 ini kena come to their senses. Come to their senses lah, iaitu mereka duduk di situ dan tuan tanahnya ialah ini adalah tanah wakaf. Pemegang amanah kepada tanah wakaf ini adalah Majlis Agama Islam dan kita bertanggungjawab bukan saja kepada 14 ini, malahan kepada umat Islam di Pulau Pinang. Beliau berkata demikian dalam sidang media khas di Georgetown. Berdasarkan perancangan awal, 470 unit rumah pangsa kos sederhana rendah, 22 tingkat akan dibina di atas tanah wakaf berkenaan termasuk penempatan semula 46 pemilik rumah yang terlibat. Bagaimanapun, rancangan berkenaan tertangguh sejak 8 tahun lalu apabila 14 penduduk enggan menerima tawaran MAINPP. Baru-baru ini, mereka mengadakan demonstrasi di tapak tanah wakaf itu bagi menuntut kerajaan negeri membela nasib mereka, ekoran arahan pengosongan rumah mereka oleh mahkamah.